Diam-diam, ubi berisi.
pode crer. Makan, makan,
Makan. Bubur. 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 Panas, panas. Okay, dah. Ikan bilis. Noni. Okay. Bagai makan bubur ikan bilis. Makan. Makan. Bubur. Ikan bilis. Okay, pusing. Bagai. Bagai. Makan. Makan. Bubur. Noni. Bubur. Serius? Ikan. Ikan. Bilis. Bilis. Okay, pusing. Bagai makan, makan budu, budu ikan, ikan bilis, bilis. Ayo makan budu ikan. Membabi. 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 Buta. Membabi. Membabi buta. Membabi buta. Membabi buta. Membabi buta. Membabi. Noni. Membabi buta. Membabi buta. Oh, membabi buta. Membabi buta. Babi buta. Apa kita? Babi buta. Membabi buta. Pacat ingin menjadi ular. Pacat ingin menjadi ular. Bagai cacing. Do it. Pacat. Just do it. Pacat. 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 Pacat lele. Pecat. Bentang. Pecat. Pecat. Tak beda. Besar. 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 Pecah. Besar. Pecah. Besar. Pecah. Okey, dah cukup. Apa? Pecah. Okey, salah.